Lepas ini batu kawan dan seterusnya merbuk. Ya? Ada lagi yang ingin berucap? Baik, ya, kita mula dengan batu kawan dulu. Terima kasih Tuan Pengerusi di atas peluang untuk Batu Kawan membahas peringkat jawatan kuasa Kementerian Luar Negeri. Saya mulakan dengan butiran 020000 hubungan diplomasi dan kerjasama pelbagai hala di bawah butiran 020200 hak asasi manusia dan kemanusiaan. Tuan Pengerusi, ingin saya tahu di Dewan Yang Mulia ini bilangan rakyat Malaysia yang dijatuhi hukuman gantung sehingga mati di negara-negara lain, di mana statistiknya saya faham terletak di bawah Wisma Putra. Saya ingin mendapat sedikit maklumat secara spesifik, terutama sekali berhubungan dengan jenayah yang berkaitan dengan pengedaran dadah dan juga sekiranya mereka ini adalah keldai dadah atau tidak. Kedua adalah butiran 020800 Sekretariat Kebangsaan ASEAN Malaysia. Ini berkaitan dengan perbahasan Yang Berhormat Hulu Langat, rakan saya tadi, mengenai persidangan AIPA yang telah saya hadir bersama dengan ahli-ahli parlimen daripada Malaysia ini, berhubung dengan cara saya faham bahawa negara ASEAN ini ada berpaut kepada semangat non-interference dengan izin. Tetapi dalam jawatan kuasa politik, salah satu kekangan yang telah kami semua hadapi adalah apabila mana-mana resolusi yang telah dibincangkan dalam jawatan kuasa politik ini, contoh, negara Indonesia telah memasukkan resolusi untuk membincangkan isu Rohingya di Myanmar, tetapi Myanmar berdegil untuk tidak membenarkan resolusi itu dibincangkan dalam jawatan kuasa politik. Maka dengan itu, apabila negara Indonesia menarik keputusan bersama mengenai resolusi-resolusi yang lain yang berkaitan dengan izin sea piracy, terrorism financing, maka semua resolusi yang telah kami tetapkan atau dipersetujui it's nullified dengan izin Tuan Pengerusi. Jadi saya ingin tahu apakah peranan Wisma Putra atau kementerian to be gatekeepers or to be facilitators untuk membawa idea ini kepada rakan-rakan yang lain dalam benua ASEAN ini supaya we can come to some form of a consensus. Sekiranya ada salah satu resolusi yang tidak dipersetujui, maka resolusi-resolusi lain boleh diteruskan. Nah, sebab ini adalah satu kekangan besar, sebab hari ini dalam ASEAN, dalam AIPA, we don't have a political resolution. There's nothing we could agree on sea piracy, on trafficking, on arms trade at sea. We couldn't come to a conclusion, Tuan Pengerusi. Ketiga adalah di bawah butiran 00500 program MTCP, iaitu Malaysian Technical Cooperation Program. Saya ingin tahu apakah what is the purpose untuk program-program ini, dan juga bagaimana, sebab saya lihat di sini senarai institusi training yang mengambil bahagian dalam MTCP ini adalah all local. Academy of Sciences Malaysia, CIDB Holdings, Department of Fisheries Malaysia, Department of Occupational Safety and Health. Saya ingin tahu apakah impact penyertaan institusi-institusi ini dalam penggubalan dasar luar negara. What is the impact on foreign policy or Malaysia's stand on foreign policy? Juga sebab saya lihat peningkatan 9 juta sehingga 12 juta ini. Jadi saya ingin tahu berapa ramai pelajar-pelajar contoh ataupun pegawai yang telah keluar daripada program MTCP ini, di manakah mereka telah dihantar, where is their posting, what is the function, what is their function. Saya rasa Tuan Pengerusi, it's quite vague dan saya ingin faham apakah struktur MTCP ini, apakah fungsinya and how does it help with the foreign policy. Saya juga ingin tahu cost benefit yang telah di-offer oleh MTCP ini. Is it beneficial for our foreign policy, foreign ministry of Wisma Putra, or is this something that was just created by the previous government and we are just following it through? Tuan Pengerusi, keempat adalah di bawah butiran 030100 perancangan dasar. Saya ingin tahu minggu lepas saya bersama dengan ahli parlimen Ipoh
Barat merangkap Menteri Sumber Manusia telah pergi ke Ukraine untuk menghadiri persidangan Parliamentarians for Global Action to ratify the Rome Statute. Kita tahu pada tahun 2014 bulan Julai kapal terbang MAS MH117 telah ditembak oleh tidak tahu sehingga sekarang ini siapa yang telah menembaknya, tetapi kapal terbang tersebut merentasi kawasan Ukraine. Oleh itu, satu persoalan besar adalah negara mana atau siapa yang boleh dipersalahkan atau dipertanggungjawabkan ke atas musibah ini. Now, sekiranya negara Malaysia telah menandatangani atau meratifikasi Rome Statute, maka negara Malaysia ada kuasa untuk merujuk mana-mana negara yang lain untuk mereka dibawa ke International Criminal Court. Jadi saya mohon pendirian kementerian, pendirian Wisma Putra, Kementerian Kerajaan, betapa cepat kita akan meratifikasi Rome Statute ini. Dan saya tidak bersetuju dengan seorang wakil daripada parti politik yang telah menyatakan semalam bahawa Kerajaan Pakatan Harapan tidak patut meratifikasi konvensyen-konvensyen UN. Now, I want to put it on note here, it is important. Every Malaysian must know who was responsible for shooting down our MH17 aircraft. And to do that, you must refer a country to the International Criminal Court. And to do that, you must ratify the Rome Statute. Jadi, I just want to put on point here, Tuan Pengerusi. Kelima adalah di bawah butiran 040000, hubungan diplomasi dan kerjasama dua hala. Ini berkaitan juga dengan pendirian kita dalam ASEAN untuk kita memperbaiki cara konsensus dibuat, cara keputusan dibuat berikut jawatankuasa yang ada di peringkat ASEAN. Dan juga akhir sekali di bawah butiran 020400, Pertubuhan Kerjasama Islam OIC dan Kerjasama Serantau. Saya ingin mencadangkan di sini agar negara Malaysia melobi untuk memastikan keadilan diberikan kepada rakyat warga Yemen yang berdepan dengan serangan daripada Saudi Arabia, whether what kind of humanitarian aid we can offer our Yemen brothers and sisters, terutama sekali wanita dan kanak-kanak yang menjadi mangsa peperangan ini, dan juga OIC sebagai satu suara pendirian, maksud saya Malaysia lobby dalam OIC, satu pendirian yang boleh diambil terhadap atau untuk membantu memberikan suara kepada rakan-rakan Uyghur yang menjadi mangsa penindasan di negara China. Jadi saya harap Menteri Luar Negeri akan memberikan jawapan ini. Sekiranya tidak cukup masa, saya terima jawapan bertulis. Dengan ini saya menyokong belanjawan 209 ini. Terima kasih.